Terima kasih Taufik di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sahati sejiwa. Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adnan Satin berkata, kelemahan penguatkuasaan menyebabkan sungai di Sarawak tercemar sehingga menyebabkan airnya bertukar warna menjadi kopi susu. Katanya ini disebabkan oleh aktiviti pembalakan, penggunaan tidak sesuai serta ditambak sehingga menghalangkan aliran semula jadi sungai. Saya ingin mempertahankan sungai-sungai kita. Banyak sungai kita sekarang kopi susu. Kopi susu. Oleh kerana pembalakan, oleh kerana penggunaan yang tidak sesuai. Berucap merasmikan Hari Alam Sekitar Negara peringkat kebangsaan di tebingan Sungai Kuching hari ini, beliau berkata perubahan iklim yang dialami dunia ketika ini menyebabkan ramalan cuaca kadangkala tidak tepat. Justru tambahnya, bagi mengurangkan kesan negatif ini, kerajaan negeri telah melaksanakan beberapa perkara untuk mengawal kesan perubahan alam sekitar seperti tiada lagi konsesi balak dan tiada lagi ladang komersial bagi mempertahankan hutan. Pada majlis itu, Tan Sri Adnan turut menyampaikan anugerah Langkawi kepada Ketua Pengarah Institut Kefahaman Islam Malaysia, Profesor Datuk Dr. Azizan Baharudin bagi kategori individu dan Majlis Bandaraya Shah Alam Selangor bagi kategori pertubuhan organisasi. Mereka menerima CJ pengiktirafan yang ditandatangani oleh Yang di-Pertuan Agong, plak penghargaan dan wang tunai sebanyak RM10,000. Sementara itu, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, semua pihak harus bekerjasama dalam memelihara dan memulihara alam sekitar demi generasi baru. Katanya kemerosotan kualiti alam sekitar hari ini kebanyakannya berpunca daripada kegiatan manusia yang tidak bertanggungjawab, seterusnya memberi impak negatif terhadap kesejahteraan rakyat. Justru usaha meningkatkan kesedaran alam sekitar dalam kalangan rakyat perlu bagi mewujudkan masyarakat yang prihatin. Lebih banyak college community perlu diwujudkan di Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas berkata, dengan adanya lebih banyak pusat pengajian seperti itu akan membolehkan lebih ramai generasi muda menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi, khususnya berkaitan latihan dan kemahiran. Kalau dibanding dengan seluruh negara, kita ada 95, Sarawak cuma 6. Jadi kita berharap isu ini dapat ditimbangkan. Justru bila mahu pihak pengurusan kolej melihat keperluan pusat pendidikan itu di beberapa daerah lain di Sarawak selain Kuching, Betong dan Miri. Dato' Amar Douglas menjelaskan perkara ini kepada media selepas Majlis Convocation College Community ke-12 di Kuching pagi tadi. Dalam pada itu, beliau memberitahu kerajaan mengiktiraf kemampuan kolej itu dalam menghasilkan graduan-graduan berkualiti. Malah ia dapat meningkatkan kebolehpasaran graduan sekaligus memacu industri teknikal di Sarawak. Beliau yakin dengan adanya modal insan yang berkemahiran, ia akan berupaya menarik pelabur dari luar negara untuk membuka cawangannya di negeri ini. Seramai 270 graduan dari 6 buah kolej itu menerima sijil dalam pelbagai program pengajian masing-masing. Penggunaan bahasa Inggeris sebagai bahasa rasmi kedua di Sarawak amat disokong. Malah ia langkah terbaik bagi memastikan graduan di negeri ini mendapat pekerjaan. Menteri Belia Sukan dan Solidariti Datuk Seri Mai Kemanyin Jawang berkata, ketika ini tahap penguasaan bahasa Inggeris amat lemah dalam kalangan generasi muda walaupun mereka merupakan graduan. Kelemahan ini telah menyebabkan kebanyakan mereka gagal mendapatkan pekerjaan kerana tidak pandai bertutur dan menulis dalam bahasa Inggeris dengan betul. Malah, kajian bekas Net Chancellor Universiti Melaya UM baru-baru ini mendapati 400,000 graduan masih menganggur dengan 80% daripadanya golongan bumiputera, menyatakan sokongan penuh terhadap tindakan Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim untuk menekankan penggunaan bahasa Inggeris. Beliau berkata ini amat bertepatan kerana bahasa tersebut merupakan bahasa antarabangsa yang digunakan meluas seluruh dunia, termasuk bahan rujukan serta buku teknikal dan saintifik yang ditulis dalam bahasa Inggeris. Tegasnya,
penekanan terhadap bahasa Inggeris amat penting dan wajar bagi penghasilan modal insan berkualiti. Menteri itu berucap pada program transformasi pendidikan Institut Pendidikan Guru Kampus Batu Lintang 2016 di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Tebakang di Serian hari ini. Program antara lain bertujuan meningkatkan kecemerlangan akademik dalam kalangan pelajar melalui motivasi, pendedahan teknik pengurusan, perancangan dan pedagogi kepada pengajaran dan pembelajaran yang berkesan dalam mata pelajaran teras. Sarawak tetap menyambut baik bajet 2017 walaupun tidak mencapai sepenuhnya apa yang diharapkan oleh negeri ini. Setiausaha Agung Barisan Nasional BN Sarawak Dato' Dr. Stephen Rudi Utom berkata pembentangan bajet oleh Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak di Dewan Rakyat bersifat menyeluruh dan merupakan kesinambungan kepada bajet 2016. Bagaimanapun, beliau berkata Sarawak mengharapkan lebih banyak peruntukan pembangunan terutama untuk kawasan luar bandar dan bajet kali ini tidak banyak menyentuh mengenai perkara itu, lebih-lebih lagi untuk negeri ini. Kita mengharapkan keadaan status yang kita mahu untuk Sarawak dapat melonjakkan transform the rural areas. Itulah sebab kita mengharapkan supaya terutamanya daripada electricity supply, air dan juga telekomunikasi. Saya juga mengharapkan agar diberikan pertimbangan yang lebih baik untuk kita dapat melonjakkan perkhidmatan kita kepada rakyat seperti yang telah kita janjikan. Apapun, Datuk Dr. Stephen Nundi yang juga Menteri Kemudahan Awam berkata beliau dan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN BN tetap menerima bajet 2017 kerana sedar kekangan kewangan yang dialami Kerajaan Persekutuan berikutan kelembapan ekonomi dunia dan kejatuhan harga minyak. Beliau ditemui pemerintah selepas menonton pembentangan secara langsung bajet 2017 di TV1 bersama Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim di Wisma Bapa Malaysia di Kuching semalam. Sehubungan itu, Datuk Dr. Stephen Nundi berkata kerajaan negeri akan menampung kekurangan bajet 2017 dengan membentangkan bajet negeri yang akan berpaksikan kepada lonjakan pembangunan luar bandar dalam persidangan Dewan Undangan Negeri bulan depan. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Taufik di Angkasa Puri. Terima kasih.